Liga Premier Sarawak United FC melonjak ke tangga teratas Liga selepas merakam kemenangan 3-2 ke atas Kelantan United FC di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu. Pada aksi itu, pemain tengah Kristi Jaya Silan membuka tirai jaringan pada masa kecederaan babak pertama meletakkan Sarawak United di depan. Namun sebaik kembali daripada rehat, Kelantan menyamakan kedudukan menerusi jaringan sendiri pemain pertahanan pelawat Stuart James Wilson Walk pada minit ke-58. 10 minit kemudian, tuan rumah memintas menerusi jaringan pemain import Alfusaini Gassama menjadikan kedudukan 2-1. Tidak lama selepas itu, skuad Kenyalang bangkit menjaringkan gol penyamaan menerusi penyerang Nur Syahrul Idlan Talaha 3 minit kemudian. Penyerang gantian Abdul Rahim Abdul Razak muncul wira pelawat apabila menyumbat masuk gol kemenangan Sarawak pada minit ke-80 untuk membantu pasukannya naik ke Persada Liga dengan 23 mata manakala Kelantan United FC pula kekal di tangga keempat dengan 16 mata.